Kau di JB kah? Suara kita dah macam jantan. Apa boleh buat lah. Inilah suara halkum Lala. Korang selalu cakap kan nak suara halkum. Inilah suara halkum. Hai suara halkum. Aku di JB ya ke? Kelab mana yang best? Menjerit sakan. Ya. Tak pakai makeup ya. Muka kita tak pakai makeup, pucat. Tak apalah. Muka jantan pun muka jantan lah ya. JB pergi mana Lala? Tak ada buat kerja ni ha. Terpaksa datang. Hai Rahimi. Sorry jantan. Lala mana buat best eyelash extension? Dekat Sabah ke? Dekat Sabah dekat Center Point. Sakit suara tak tidur, iya. Mandi tak? Dah mandi tak? Makan ubat, nantilah. JB dekat mana? Dekat JB ni ha. Dekat bandar JB. Ya, masam. Muka jantan pun muka jantan lah. Inilah suara Laila. Suara halkum. Susahlah macam ni. Pergi paradigma mall. Nanti kita akan pergi nak beli barang juga kat situ. Tak tahu sekarang dekat mana ni. Allah Ta'ala. Mana boyfriend? Ada macam ni. Muka jantan pun cantik. Macam mana? Oi. Awak ke mana? Awak ke mana? Awak tak ingat ke malam pertama? Ayo. Macam mana ni suara jantan ni? Pangki. Sawadiha, lain nak suara halkum. Kenapa tutup mulut? Mulut busuk ke? Tak adalah. Mulut kita wangi je. Sekali Ailan ada tutup mulut ke buka mulut? Kote ada? Ada. Nak tengok ke? Kote. Ini besar suara sakit. Semalam elok je, cantik je suara kita. Lala kapsi Tiba 36C. Tiba. Macam tu sudah kuris. Apa? Macam kau jantan kan? Memang kita jantan pun dah kenapa. Sekati lah kita nak jadi jantan ke? Bapa Ariana Grande kat Singapura dah lama tak nampak kan? Yang awak kat mana? Awak tak ingat ke malam pertama? Dia viral dulu, Amy Timber. Ponan kecil. Kita ponan begau. Di mana? Ya, apa ni kat rambut air? Kenapa banyak orang nonton sayang? Apa? Ini nak masuk pergi JB. Boleh sudah mengoringkan. Wes lah booking. Cing. Kita baru pergi mana City Square je dengan JBCC. Lama tak nampak ya. Hai semua. Kejap ya nak ikat rambut. Tak check in dekat Grand Paragon ke? Ada Lara Jacinta kat sini. Ya ke? Lara kat JB Ya Allah. Lara kat JB ke? Anak lah, pondan. Nanti sangka, cing. Jom masuk ke malam ni. Tak nak. Penat. Nak jumpa Danny Leong. Danny Leong ni sabar aku nak kenapa. Kat mana kat JB ni? Dekat ni. Tak tahu kat mana. Beli apa kat JPO? Beli barang je. Dia check out esok. Siapa ni? Cerita tahu je. Oh ya ke? Kau pakai kotek ke pantat? Dua-dua. Check in lah dekat Grand Paragon Hotel juga sis nak jumpa. Dekat mana Grand Paragon? Tak tahu. Suara halkum. Wah Kak JB nak jumpa Lala mesti cantik. Cantik apa? Tak pakai makeup.
Kena pakai makeup juga baru cantik. Ini muka kita tak pakai makeup. Nak rehat dari makeup. Asyik makeup je hari-hari. Sakit ke? Fifi, suara serak nak demam ni ha. Dekat dengan KSL Mall. KSL Mall kat mana tu tak tahu lah dia. Kita apa? Tak. Tengok ketiak you ada bulu tak? Bodoh kan? Tak adalah. Kita cukur. Nak bergambar dengan Kak Lala. Kita tak pakai makeup si malu lah. Nak jumpa orang. Tak yakin. Inilah muka kita. Muka lelaki. I jumpa Lara tadi sebab I kerja hotel sini. Oh ya ke? Mesti cantik kan? Dia mesti cantik sebab dia abu mayat. Minum alimau. Berapa hari? 1 malam je. Besok balik lah. Kita berada dekat tak kat mana ni. Nak Isa Konek. Lain-lain lah jantan sekarang ni. Isa Konek pondan. Tak faham. Kenapa jantan zaman sekarang ni suka Isa Konek pondan? Takutnya dia bukan gay boy. Dia straight. Ada bini, ada girlfriend. Tapi usia abatan papuk. Macam mana? Hai. Hanif syukur. Tiba. Mesti dah banyak jatuh kan? Dah tak ada dah. Ini dah original I punya bulu mata. Ini original bulu mata I dah. I dah cabut dah. Sebab I buat facial kan. Cantik sangat Lara. You pun cantik. You ko. Tiba. Siap je soalan Lala nak jumpa Tok makeup cantik kat JB tu. Yo, kat JB. Suara serak. Sakit. Kita rogol lagi semalam. Oleh apa kita cerita pasal apa tu kita rogol. Abang Grab. Tak kena nak sama makan siput. I nampak story you makan siput. Sedap ke? Tunjuk puting. Tak nak lah. Kita dah hari-hari payung video puting. Tak nampak puting pink. Tiba puting pink. Apa ni? Lala tak sihat ke? Kenapa suara tu? Lala jom lepak Soho. Soho mana? Oh my god. Lala apa nama tajuk favourite Lala tu yang wasting my time? Apa tu? Yang wasting my time. Rasulullah. Entah. Tak dapat Aish buat suara macam tu. Sebiji macam Lucinta Luna. Siapa Lucinta Luna? Sangat tipu I malam tadi. Aish tak payah nak tipu sangat lah. Kau tak datang Aku tunggu kau. Belanja suara Halkum. Ni lah suara Halkum. Kau tahu apa? Tiba. Adik Sajat. Tiba. Hai semua. Naked fest. Nak pergi mana ni? Masa start Taman Tampoy. Lala mau Republic tak di Sarawak nanti. So Pantai Timur. Hari-hari kita makan situ tapi kita take away je. Kita tak makan dulu situ. Malulah. Susah nak makan kalau orang tengok-tengok. Tak dapat makan habis gerak-geri kita kena tengok-tengok. Tanpa makan. Dah lah kita makan gelojok. Pasal orang tengok-tengok malulah. Lucinta Luna transgender Indonesia meletup. Oh ya ke? Lala sombong lah. Mana ada. Pergi kongkek ke? Kongkek. Apa? Suara pecah. Tiba. Kan? Makan pakai purda lah sis. Ingat Allah. Ya Allah. Kau dah kenapa? Macam siok je kan? Pakaian lelaki ni lah pakaian lelaki. Dah kenapa t-shirt je pun.
Yang suka montok-montok, yang suka ketat-ketat, jom follow IG apa. Suara-suara Ken. Okeylah, bye semua. Lala dekat hotel mana? Dekat Double Tree gitu kan. Dekat hotel Double Tree ni ya. Sakit sudah sis? Iya sis. Tampoi. Kenapa kita tampoi? Misai dah cukup ke? Dah, jangan risau. Misai apa semua mestilah dah cukup. Takkan kita nak biarkan misai kita kan? Cai! Kau pergi mana sis? Pergi ni aja, ada hal kerja. Thank you. Sampai kat mana? Entahlah kat mana. Bulu konek cukup dah. Dah cukup dah. Tak payah kau nak tahu pasal hygiene kita terjaga. Bulu pepek dah cukup. Astaghfirullahaladzim. Thank you so much. Jeng! Ya, betul tu. Sikit nampak. Itu turun. Tetek berbulu tak. Okeylah, thank you so much kerana tengok live Lala. Walaupun ala-ala tak ala. Sakit apa? Demam je. Mesti ada course. Dulu course memon, saya ingat lagi. Saya derja. Bulu bontot dah ada buang, dah ada wax dah. Tunjuk abang masam tak nak. Please jangan layan dorang. Lala mini lah macam mana macam ni. Ya, belanja suara Halkum. Inilah suara Halkum. Kau nak apa? Suara Halkum lah. Kenapa tak ganti je kelamin tu? Tak nak. Thank you. Okeylah. Kita nak sampai dah dekat tamu. Sis ada ombrek ke? Ni lah ombrek kita. Tiba. Okeylah you all semua. Hope semuanya sihat. Tunjuk abang masam. Tak boleh. Tak boleh. Abang masam semalam mana? Dia dah ada bini dia bang. Wislah berteriak sis. Ya Maya, demam aku. Alah. Sakit dah lama jadi seorang nenek kan? Okeylah, tak pergi reko ke? Oh, dah pergi dah semalam. Motif. Okeylah, kedai sis ada bulu tak? Tak ada. Bersih je. Kenapa Mami Lala ni demam kuka? Iya sis. Okeylah. Bye. Tiba. Macam tu sudah koris. Apa? Macam kau jantan kan? Memang kita jantan pun dah kenapa. Sekatilah kita dah jadi jantan kan? Bapa Ariana Grande dah Singapura dah lama tak nampak kan? Yang awak kat mana? Awak tak ingat ke malam pertama? Dia viral dulu Amy Timber. Pondan kecil. Kita pondan begau. Tiba. Ya, apa ni kat rambut air? Kenapa banyak orang nonton sayang? Apa? Ini nak masuk pergi JB. Boleh sudah mengoringkan. Weslah bokeh. Cing.
Kita baru pergi mana City Square dengan JBCC. Lama tak nampak ya. Hai semua. Kejap ya, naikkan rambut. Tak check in dekat Grand Paragon ke? Ada Lara Jacinta kat sini. Ya ke? Lara kat JB Ya Allah. Lara kat JB ke? Anak lah, pondan. Nanti sangka, cing. Jom masuk kelab malam ni. Tak nak. Penat. Nak jumpa Danny Leong. Danny Leong ni sabar aku. Dah kenapa? Kat mana kat JB ni? Dekat ni. Tak tahu kat mana. Beli apa kat JPO? Beli barang je. Kau di JB kah? Suara kita dah macam jantan. Apa boleh buat lah. Inilah suara Halkum Lala. Kau dah selalu cakap kan nak suara Halkum. Inilah suara Halkum. Hai suara Halkum. Aku di JB ya ke? Kelab mana yang best? Menjerit sakan. Ya. Tak pakai makeup ya. Muka kita tak pakai makeup. Pucat. Tak apalah. Muka jantan pun muka jantan lah ya. JB pergi mana lah. Tak ada buat kerja ni terpaksa datang. Hai Rahimi. Sorry jantan. Mana? Oi. Awak ke mana? Awak ke mana? Awak tak ingat ke malam pertama? Ayo. Macam mana ni suara jantan ni? Pangki. Sawadiha, lain nak suara Halkum. Kenapa tutup mulut? Mulut busuk ke? Tak adalah. Mulut kita wangi je. Sekali Ailan ada tutup mulut ke buka mulut? Kote ada? Ada. Nak tengok ke? Kote. Ini besar suara sakit. Semalam elok je, cantik je suara kita. Lala kapsi Iba 36C. Lala mana buat best eyelash extension? Dekat Sabah ke? Dekat Sabah dekat Center Point. Sakit suara tak tidur. Ya. Mandi tak? Dah mandi tak? Makan ubat. Nantilah. JB dekat mana? Dekat JB ni Dekat bandar JB. Ya, masam. Muka jantan pun muka jantan lah. Inilah suara Laila. Suara Halkum. Susahlah macam ni. Pergi Paradigma Mall. Nanti kita akan pergi nak beli barang juga kat situ. Tak tahu sekarang dekat mana ni. Allah Ta'ala. Mana boyfriend? Ada macam ni. Muka jantan pun cantik.